beating your feet. Tepuk sikit. Tu. Abang Z Angklung, Z Angklung dan juga di Eyelitz Baskers, right? Okay.
Okay, seperti mana yang Zulfa perkatakan, kami daripada Eyelitz Baskers. Alright, terima kasih. Sebab dia cek lebih kerana menjemput kami. Terima kasih kepada pihak Jaya juga untuk menjemput kami. Alright. Jadi kami akan menghiburkan anda dengan sedaya mungkin kami. Kalau rasa boleh ke open untuk permintaan lagu? Ha, kalau nak minta lagu boleh.